Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana fanufawwidu umurana ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an waj'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah wa la taj'alna min al-ghafilin. Allahumma inna na'udzubika min al-hammi wal hazan ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال صلى الله على نبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم أيها الجماعة؟ الحمد لله بخير. كيف يومكم؟ يوم Hari. Alhamdulillah. How is your day? Good. Jayyid. Jai Jiddan. يا الله نحن أين نحن؟ نحن في سورة لا هذا سورة الفاتحة. إذا نحن هاي kalau kita akan apa La baksa. di ruang masjid. Okey, 61. Jadi memang tak ada ubahan. Tak ada. Kita Cuma ada di sini. meja saja. Kalau begitu, sebab kita sebut surat Al-Fatihah, jadi kita sama ada postpone atau hari ini kita boleh surat Al-Fatihah. Boleh ke Al-Fatihah lah kan? Boleh lah. Kita tak tangguh-tangguh lagi tangguh. Aha. Jangan tangguhkan lagi. Al-Fatihah. Jadi jom kita pergi surat Al-Fatihah. Ya Allah. Jadi seperti biasa kita akan mulakan kelas dengan bacaan dulu. Ya Allah, al-tilawah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Maliki Yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Walaupun kita baca semua, tapi mungkin satu atau dua ayat sahaja untuk surat Al-Fatihah. Jadi, apa itu surat Al-Fatihah? Seperti biasa kita tahu kan, surat Al-Fatihah nama ini daripada Fatahah. Fatahah maksudnya
Pembuka. Fatihah maksudnya pembuka. Macam mana kita tahu ini? Ya, suratul Fatihah kan kita suratul Fatihah. Jadi Fatihah ini daripada Fataha. Fataha. Kan? Fataha. Fataha apa maksudnya? Membuka atau buka. Jadi untuk membuatkan Fataha ini, pembuat atau pembuka, bagaimana kita buat? Tambahkan dengan alif di sini. Jadi Fataha akan menjadi Fatih. Kan Sultan Muhammad Fatih, pembuka Istanbul Konstantinia kan. Jadi Fatih. Tapi ini kenapa jadi Fatihah? Kenapa ini? Ini Fatih kan. Kalau kita nak buat Fatih pembuka, maksudnya Fatih, nama orang Fatih. Tapi kenapa ini Fatihah? Kenapa? Kita tahu kan, kalau ada muannas, sifatnya atau nama itu akan ikut muannas juga. Surah ini ingat muannas kan, yang ada ta marbuta. Jadi kalau ta marbuta ini juga akan jadi Fatihah. Sama. Suratul Fatihah. Jadi maksudnya pembuka. Seperti dimaklumi kita kan. Jadi yang kata pendahuluan atau muqaddimah dalam semua buku itu akan mengandungi isi kandungan seluruh kitab buku itu. Jadi suratul Fatihah ini mempunyai semua ciri-ciri Al-Quran. Okey. Suratul Fatihah ini ada banyak namanya, Sab'ul Masani, Ummul Kitab dan banyak lagi. Jadi yang paling masyhurnya yang digunakan itu suratul Fatihah. Ummul Kitab namanya suratul Fatihah. Jadi suratul Fatihah ini bermula dengan Alhamd. Hamd kan. Jadi hamd ini kita ada satu perkataan lagi, apa itu? Syukur. Kan? Apa perbezaannya di antara dengan hamd dengan syukur? Tahu? Kalau kita sudah makan, lepas makan kita kata apa? Alhamdulillah. Tapi dalam bahasa apabila kita nak syarahkan, nak jelaskan apa itu alhamdulillah, kita kata apa? Untuk berterima kasih, untuk mensyukuri nikmat Allah, kita sebut alhamdulillah itu. Kan? Jom. Setelah makanan, minuman, untuk mensyukuri nikmat karunia itu, kita untuk mensyukuri atau berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, jadi kita sebut alhamdulillah. Kan? Kita tak sebut dalam penjelasan itu untuk memuji Allah, kita sebut alhamdulillah. Jadi apa maksudnya ini? Ada perbezaan atau ada ikatan hubungan dengan hamd dengan syukur dan syukur ini. Hamd puji-pujian itu, syukur ini maksudnya syukur atau terima kasih itu. Kan? Jadi apa perbezaannya ini? La in syakartum la azidannakum. Apa maksudnya? Jika kamu bersyukur, tambahkan. Tapi tak ada di sana la in tahmadu la azidannakum. Jika kamu puji-puji, banyak puji-pujian, aku akan tambahkan. Tak ada di sana. Tapi ada di sana ya. Ataupun afala yashkurun, kan banyak ayat itu. Tak ada afala tahmadun, afala tahmidun, tak ada. Jadi ini yang maksudnya. Syukur ini memang atas nikmat karunia itu. Hamd ini lebih merangkumi, lebih mengatasi daripada kesyukuran ini. Okay, kesyukuran dan alhamdulillah. Jadi sekarang ini sangat penting. Okay, alhamdulillah, hamd ini puji-pujian. Pujian. Okay. Seorang yang akan memuji
kita kata apa? Contohnya aku akan memuji. Saya memuji Allah Subhanahu wa taala. Ahmadullah. Ahmadu. Ini aku memuji. Ahmadullah. Ya, Ahmadullah. Aku memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Ahmadullah taala. Jadi apa maksudnya Muhammad yang sallallahu alaihi wasallam? yang dipuji. Yang dipuji. Muhammad. Kalau Mahmud Yang ya terpuji juga, yang atau dipuji. Tapi nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Injil Muhammad Ahmad. Ahmad maksudnya, kalau Ahmad maksudnya yang seperti ismul fa'il ini. Puji. Ya, orang yang memuji. Ahmad, Muhammad. Contohnya Sultan Muhammad Fatih itu, mereka kalau kita akan cari dalam Google, mereka tulis Mahmad. Nah, kadang-kadang mereka tulis seperti ini atau di Mahmad. Okay. Ini sebenarnya asalnya daripada Muhammad itu. Mahmad itu. Sultan Muhammad Fatih. Itu untuk ismul tasghir ya. Jadi, jom. Dari persoalan kita sekarang, kalau kita rujuk kepada semua terjemahan, macam mana mereka mulai di sini? Terjemahan ayat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji di sini. Segala puji bagi di sini. Allah. Segala puji. Segala. Kalau kita segala itu Google Translate kan, segala apa dalam bahasa Arab? Kulli. Segala. Contohnya kullu. Atau jami'an. Kan jami'an. Kadang-kadang kita kullu jami'an. Jami' semua. Segala. Tapi dalam ayat ini tak ada kullu atau jami'. Kalau kita rujuk semua terjemahan di sini, mereka tambahkan segala pujian itu. Dari mana itu? Lepas tu, jom kita sambung lagi. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Itu yang Tuhan itu Rabbul Alamin. Jadi segala itu dari mana itu? Kenapa mereka tambahkan itu? Jangan lupa, kita sudah belajar ini. Ini datang daripada al. Apa maksudnya al itu? Makrifat khusus. Ma'rifah ini. Kalau al di sini ma'rifah khusus. Khusus apa maksudnya? Kalau contohnya bilik ini dikhususkan, khusus khas untuk masyarakat. Di sini memang tak ada apa-apa acara lain untuk masyarakat sahabat tu, kelas contohnya pengajian di sini. Jadi kalau kita sebut al ini khusus bagi Allah Subhanahu wa taala, asalnya ini maksudnya apa? Di mana-mana, dari mana-mana, dari apa-apa makhluknya. Kalau ada puji-pujian, sepatutnya, seharusnya, selayaknya, sewajibnya hanyalah bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini sebenarnya maksudnya. Yani contohnya, kalau saya akan mulakan satu perkara baru, perkara dengan yang al ini. Contoh, hadil ghurfah. Al-ghurfah. Contoh al-ghurfah, bilik ini, bilik. Kalau saya akan mulakan ayat itu dengan al-ghurfah yang ini, jadi semua perkara atau perkataan yang saya akan sebut dalam ucapan itu hanyalah untuk bilik ini sahaja. Kan, dedicated, specific. Jadi Al-Quran ini bermula dengan hamd ini, lebih daripada alhamd ini. Jadi sebenarnya di alam semesta ini
kehidupan kita, puji-pujian ini sebenarnya bagi Allah sahaja, bukan untuk manusia. Ni minta maaf saya kena sebut sebab lillah, alhamdu itu yang puji-pujian itu li. Sekarang kita akan tengok kepada li. Li ini dipanggil lam takhsis. Lam takhsis sama khusus, ini khusus, mengkhususkan, ini khusus, ini sama maksudnya sama. Itu khas. Jadi maksudnya apa? Semua puji-pujian layak hanyalah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang salah satu sebabnya mereka tambahkan perkataan segala itu. Sama ada dari manusia atau sama ada orang apa, Muslim atau gair Muslim. Bukan. Nanti kita akan buat syarahan lagi, tafsir lagi. Sebab ada ayat contohnya surah Al-Fatir ini, surah Al-Fatir kata apa? Yauma yad'ukum, pada hari itu Allah Subhanahu wa ta'ala akan suruh kamu datang pada padang mahsyar itu semuanya. Yauma yad'ukum fatastajibuna bihamdi. Jadi semua makhluk ini, sama ada manusia, haiwan, binatang, Muslim atau tidak Muslim, semua ini akan menjawab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan hamd, itu puji-pujian. Itu yang salah satu maksud dari sini. Jadi alhamd ini sama ada di dunia, di sini sekarang, atau di padang mahsyar nanti. Alhamd ini perkara yang pertama. Lillahi, bagi Allah sahaja. Li, khusus, khas, Allah sahaja. Lafzatullah ini kan, lafzatullah ini ismul jalalah, ismul jalla jalaluhu, jalalah. Lillahi, ini hukum tajwid ini nipis atau tebal? Nipis. Ada tebal kata ada. Kenapa nipis? Ya, baris bawah di sini. Jadi ini akan jadi lillahi. Lillahi Rabbil Alamin. Rabb. Rabbun. Sebenarnya ini tidak boleh jama', tapi jom kita buat Rabbani. Ini untuk apa? Orang yang mempertuhankan sesuatu lain, banyak apa, berhala atau makhluk-makhluk lain, bagi mereka atau contohnya Tuhan itu akan menjadi apa? Rabbun. Ini contohnya satu Rabb, Tuhan satu. Rabbani dua. Kalau banyak Rabb itu arbab. Okay. Ini rujuk kepada orang ada buat syirik. Jadi asalnya Rabb, apa maksudnya Rabb? Ini. Kalau ilah apa maksudnya? Tuhan juga. Ini mana boleh? Tuhan juga. Dalam bahasa Inggeris, Rabb ini dia kata juga God. Kalau kita tulis yang ilah, dia juga God ini. Bahasa Melayu juga ini Rabb, Tuhan, ilah, Tuhan juga. Jadi apa perbezaannya sih? Kan? Contohnya Malikin Nas, Ilahin Nas. Kalau baca Qul a'udzu birabbin nas itu, Qul a'udzu birabbin nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Dia semua Tuhan. Tapi memang lain ini. Rabb dengan ilah itu. Apa perbezaannya di antara dengan ilah ini?
ataupun hari ini kita boleh fokus di Rabb ini. Rabb ini Al-ilah ini ilahiyah atau uluhiyah. Uluhiyah itu yang ketuhanan Allah Subhanahu wa taala, yang kewujudan dan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Yang ilah ini kewujudan dan lebih-lebih lagi untuk keesaan Allah Subhanahu wa taala. Itu dipanggil uluhiyah, ilah. Dalam semua ayat itu innama ilahu wahid, contohnya surah Al-Kahf itu kan ilahu wahid. Tak ada ayat macam Rabbul wahid yang akhirnya macam itu. Jadi ilah ini lebih kepada kewujudan dan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Satu yang maha. Kalau Rabb ini dipanggil rububiyah. Kalau rububiyah ini ada banyak cawangan di sini. Satunya ilah, satunya khaliq, yang pencipta, sifat-sifat itu. Satunya tarbiyah, kan, mentarbiyahkan. Satunya tadbir, mentadbirkan. Satunya menjaga. Jadi yang rububiyah ini, rububiyah. Sebab apabila kita sebut alamin ini, semua alamnya, terjemahan tadi apa ni? Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Seluruh alam. Sekali alam. Sekali alam. Seluruh tak ada sebenarnya. Seluruh pun tak ada. Atau sekalian pun tak ada. Semesta. Semesta tu. Itu alam semesta, alam. Tak, terjemahan ini mereka ikut apa? Mereka ikut yang alami ini, sebab itu jemaah. Jadi kita ini tunggu. Terjemah ini. Rabb ini kan, Rabb. Jadi rububiyah ini lebih kepada kita akan tengok kepada sifat itu, sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, rububiyah. Jadi Rabb ini yang si zatnya yang maha suci Allah Subhanahu wa taala, mestilah adanya sifat khaliq yang mencipta, pada waktu yang sama sifat ar-razzaq, memberi rezeki, pada waktu yang sama mentarbiyahkan alam. Jadi dia tidak akan membiarkan alam ini, mentarbiyahkan, mentadbirkan, mengawali dan semua ini. Jadi di sini memang kita akan terjemahkan Tuhan, sebab bahasa kita bukan seperti bahasa Arab. Bahasa Turki pun sama, bahasa Kurdi. Kalau bahasa Kurdi pun mereka akan khuda sama juga. English pun God itu tak ada itu. Kadang-kadang mereka terjemahkan ini the Lord of the world, Lord. Kenapa Lord itu? Sebab Rabb ini memang maksudnya ras, kepala. Seorang yang memang contohnya pentadbir atau pengurus di mana-mana tempat dia dipanggil Rabb. Dan kita pernah belajar ini. Sebenarnya ketua di dalam rumah tangga ibu. Jadi itu dia dipanggil Rabbatul Bait, kan? Dia yang Rabb. Kalau direct translation akan jadi Rabb, Tuhan. Jadi dia yang pengurus yang jadi Rabb ini rububiyah. Jadi kalau kita boleh bahasa atau dalam doa kita akan kekalkan kalimat ini dalam bahasa Arab. Wahai Rabbku, contohnya. Itu lebih tepatnya yang kita akan membawa maksud sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita sebut Tuhan itu atau God atau Tandra atau Khuda dan semua ini cuma maksud yang Tuhan itu sahaja. Tapi kalau kita sebut Rabb ini yang semua sifat tadi itu termasuk sifat, termasuk Rabb. Rabbana dan Rabbana. Saya nak pandang ini sekejap. Sekejap ambil gambar dulu. Tentang hati ini kenapa menjadi sebab ada tiap. Baik, saya nak pandang ini sahaja. Boleh? Okey.
Jom, kita alam ini, alam. Alam apa maksudnya? Alam. Jom, ini alam. Alamun. Satu alam atau dunia kan? Kalau dua alam. Alamina. Jangan alamani. Alamani. Kalau banyak, aha, ini sekarang kita akan belajar sesuatu yang sangat menarik. Sebenarnya kalau Google Translate atau kamus bahasa Arab, jamak untuk alam, banyak alam itu, many words itu awalim. Jadi kalau kita akan rujuk kepada kamus, dalam kamus jamak untuk alam, banyak alam, tak ada alamun itu. Ini alamun. Ini kenapa menjadi alamin? Sebab ini mudhaf ilaih. Rabbul alamin itu. Ini disebabkan yang Rabbul alamin. Ini nanti kita akan belajar. Cuma asalnya alamin ini alamun. Jadi soalan kita sekarang, kalau alam ini jamaknya awalim dan jarang digunakan nadir, jarang digunakan alamun juga. Jadi soalan kita sekarang, apa hikmahnya, sebabnya tidak dipilih yang ini? Allah SWT memilih perkataan ini dalam Al-Quran. Kalau kita ikut bahasa biasa kita, bahasa asasi, formal language, ya? Alhamdulillahi Rabbil Alamin asalnya. Tapi kita ada alamun. Apa maksudnya? Ini sekarang kita agak sedikit akan masuk berat sikit, jangan. Nanti jangan tidur. Okey, bismillah. Ini kita sebelum sampai ini, kita akan masuk dalam di sini kita coba. Ada salah satu ayat bermula dengan wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Ingat ayat ini. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Mana ayat ini? Jom kita cari ini. Ya Rabbi, saya pun walakin la tafqahuna tasbihahum. Ya betul. Suratul Isra ayat 44. Suratul Isra selepas Suratul Kahf kan? Sebelum. Sebelum Suratul Kahf. Okay. Suratul Isra ayat 44. Ayat yang 7. 17. Muka surat 286. Suratul Isra ayat 44.
Sudah jumpa? Sudah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Tusabbihu lahu as-samawati wal-ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Tusabbihu segala makhluk yang ada di 7 langit, samawat dan juga al-ard, di muka bumi ini dan di antaranya atau dalamnya, wa man fihinna, mereka bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Apa maksudnya? Tiada Sesuatu pun melainkan bertasbih dengan memujinya. Bihamdihi, walakin tetapi kamu tidak mengerti, tidak memahami tasbih mereka. Sesungguhnya Allah Haliman Ghafur. Jadi ini salah satu maksudnya yang memujinya itu mereka bertasbih, maksudnya bahasanya tersendiri. Ini kita boleh tambahkan untuk dalam kelas ini, kita boleh bagi maksud lagi untuk ayat ini, untuk takwil untuk ayat ini. Jadi mereka bertasbih kepada Allah SWT dengan memujinya dengan bahasanya tersendiri, dengan bahasa mereka. Jadi ini apa maksudnya? Semua makhluk di dunia ini, di alam semesta ini, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Apa maksudnya? Rabbana ma khalaqta, engkau tidak menciptakan makhluk ini. Rabbana ma khalaqta hadza batila, sia-sia. Tidak. Jadi maksudnya apa? Semua makhluk ini di alam semesta ini mestilah adanya matlamatnya, tujuannya. Jadi semua makhluk ini mereka bertasbih. Asy-syamsu wal qamaru, surah Ar-Rahman. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqal insana 'allamahu al-bayan. Asy-syamsu wal qamaru bi husban. Wan najmu wasy-syajaru yasjudan. Nabi bukan tasbih sahaja. Wan najmu, bintang, wasy-syajaru, pokok-pokok ini mereka yasjudan, sujud juga. Jadi kita tak nampak pun, tapi macam mana cara itu? Jadi dengan bahasanya tersendiri atau dengan lisan hal itu, bahasa hal keadaan mereka itu, mereka bertasbih kepada Allah. Wa in min syai'in illa yusabbihu. Jangan kita lupa ini ya. Inilah perbezaan kita, perbezaan agama kita, di antara agama-agama lain atau ideologi lain. Kita kata apa? Semua makhluk ini mestilah ada hikmahnya. Latar belakang penciptaan makhluk ini mestilah ada hikmah. Kita tidak tahu. Wallahu a'lam. Jadi, jom saya nak buka satu perkara lagi. Contohnya, sebelum hujan atau waktu hujan kan ada awan-awan, lepas tu kita dengar ada suara yang menakutkan kita. Guru. Kalau dalam bahasa Inggeris yang waktu kilat, sebelum kilat itu. Jadi kalau bahasa Inggeris kata apa? Thunderstorm. Thunder apa maksudnya? Atau storm kan macam kalau thunder, bunyi yang kuat. Kalau dalam bahasa Melayu apa itu? Petir atau guru. Guru bunyi. Bunyi kuat. Bunyi kuat itu. Jadi dalam bahasa Inggeris sama juga, bahasa-bahasa lain sama. Tapi kalau kita rujuk bahasa Al-Quran, istilah Al-Quran, bahasa sebenarnya sepatutnya bukan yang itu. Jom, surah Ar-Ra'd kata apa? Wa yusabbihur ra'du bihamdi. Ra'd itu yang kita panggil tadi, petir atau guru itu, thunderstorm itu, sepatutnya dia buat apa? Yusabbihur ra'du bihamdi.
dengan memuji Allah SWT, pujian Allah SWT, dia sebenarnya bertasbih. Jom kita buka satu perkara lagi ya. Dia buat banyak connection sini ni. Jadi jom satu perkara lagi. Was-sama'i wat-tariq wa ma adraka mat-tariq an-najmu ats-tsaqib in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Ingat ayat ini. Maksudnya apa? Yang was-sama'i wat-tariq, kadang-kadang mereka katanya an-najmu ats-tsaqib ini maksudnya black hole itu. Yang dia apa? Semua bintang-bintang atau galaksi, cakrawala semua itu yang masuk dalamnya dan hilang. Allahu a'lam. Tapi yang penting di sini ayat yang seterusnya itu. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Apa maksudnya? Sudah buka? Sudah buka? In kullu nafsin lamma. Buka dulu. In kullu nafsin. Surah At-Tariq. Tak, surah At-Tariq. Yang Ra' tadi itu wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Ayat 4 kalau tak silap. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Surah At-Tariq ayat 4. Sudah jumpa? Surah Tariq. Surah At-Tariq. Sudah jumpa? Ayat Maksudnya? keberapa? Ayat Tak, surah-surah yang tak, surah dia nombor berapa nombor? 86. 86 4 86 ayat 4. Okey, 86 591. 591. Juzuk Amma. Okey, jumpa. Okay. Okey, ayat nombor 4 ni. In kullu nafsin lamma 'alayha. Maksudnya? Maksudnya Tiada sesungguhnya sesuatu dari jua pun malaikat-malaikat yang menjaga. Ada yang tambahan. Sebenarnya mereka tambahkan malaikat itu baik. ini Tapi sesungguhnya di sini setiap jiwa mempunyai penjaga. penjaganya. Di sini penjaga juga. Sana penjaga juga. Jadi tengok ini. In kullu nafsin lamma 'alayha. Semua jiwa atau makhluk ini ada penjaganya. Jadi penjaga ini salah satu maksudnya yang seperti terjemahan tadi dan sana itu malaikat. Jadi sangat penting ini sudah. Nanti jangan kita tidur. Sebab ini yang lahap apa ini yang kita akan. Jadi maksudnya apa? Para malaikat yang Allah Subhanahu wa taala mempertugaskan mereka. Mereka ada tugas-tugas kan? Atau tanggungjawab mereka. Jadi mereka menjaga tempat. Ada banyak jenis malaikat kan, ada kiraman katibin, munkar nakir, sayyaha, dan banyaknya lagi Allah Akbar. Jadi para malaikat yang menjaga atau wakil untuk Ra'd itu, Allahu a'lam ini. Ra'd itu mereka apabila menyaksi keagungan Allah Subhanahu wa taala, tiba-tiba ada awan-awan yang dan air dari alam ghaib ini, tempat yang tidak kita tahu nampak. Jadi malaikat boleh menyaksi alam ghaib dan alam nyata ini. Dan tiba-tiba kilat itu, Allahu Akbar. Jadi apabila mereka menyaksi keagungan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala, yang malaikat itu dia bertasbih. Ini sebut Allahu Akbar. Jadi apabila dia bertasbih, kita mendengar tasbih itu sebenarnya. Wallahu a'lam, dia kata al-jabbar ke al-mutakabbir ke, wallahu a'lam, kita kami
tak boleh tu Allahu Akbar kan, tapi itu bukan apa suara petir. Ini bahasa kita. Kita memanglah kita memberi nama benda itu, tapi dalam bahasa Al-Quran bukan. Kita sebenarnya kita dengar tasbih semua makhluk kan, mungkin miam itu Ar-Rahim Allahu a'lam. Jadi malaikat di sana atau ra'd itu dia bertasbih, kita mendengar ini. Okey, jom. Sekarang kita okey. Jadi kalau ada semua wa in min syai'in la yusabbihu bihamdihi, maksudnya apa? Seolah-olahnya semua makhluk ini seperti manusia, atau yang ada mereka hai, mereka hidup. Jadi kalau mereka hidup, seolah-olahnya mereka seperti yang tadi ismul fa'il, pembuat, pelaku. Jadi mereka dengan alam ini atau rububiyah itu kan, jadi yang makhluk ini, alamin ini, yang kita akan rujuk kepada Al-Hamd. Okey, jadi kalau alamun ini, semua makhluk ada di alam-alam itu, seluruh alam itu, alam semesta ini, mereka memuji kan Alhamdulillah di sini. Allahu Akbar. Jadi dalam bahasa Allah Subhanahu wa taala memilih perkataan yang alam. Fahamkan sedikit? Yani makhluk ini, ra'd itu atau kucing tadi itu, dia buat apa? Dia seorang macam apa? Pembuat atau bertasbih. Yani kalau dia bertasbih, maksudnya ada sesuatu yang fi'il, kata kerja, pelaku. Kalau ada kata kerja, maksudnya apa? Dia bukan yang makhluk yang kita tengok seperti batu-batu atau bintang-bintang tadi kan. Yang bintang-bintang itu dia sujud, maksudnya mereka ada harakah, ada gerak-gerak itu. Perbuatan ada di sana. Jamil. Jadi kalau ini makhluk-makhluk ini, mereka bergerak, mereka bertasbih, jadi mereka akan menjadi pelaku. Kalau mereka akan menjadi pelaku, seperti kata katib, penulis, atau fataha fatih, membuka, jadi alam ini akan jadi alamun ismul fa'il itu. Jadi semua alam ini, mereka dengan apa sifat pembuat itu, mereka memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita faham sedikit, alhamdulillah. Dan semua makhluk ini, kenapa yang mereka bagi yang seluruh ini, seluruh sekalian semua? Kenapa? Tak ada perkataan itu. Ini juga sama seperti yang Al ini. Al. Jadi yang Al seperti yang tadi, Al ini membawa segala ini, kan? Khusus. Jadi Al ini segala seluruh sekalian alam. Sebenarnya dalam bahasnya, dalam terjemahannya, seluruh sekalian semua tak. Kalau kita ikut terjemahan biasa, ya, puji-pujian bagi Allah Tuhan kepada alam-alam. Itu yang terjemahan. Terjemahan harfiah. Harfiah. Kasar. Tapi mudah paham, cepat paham. Kasar. Boleh ya? Boleh. Boleh sedikit, alhamdulillah. Ya. Surah Al-Fatihah kalau kita mulakan, Allah kita kadang-kadang contohnya para mufassirin, kalau mereka mulakan surah Al-Fatihah, ada seorang mufassir katanya Muhammad Yazir, dia hampir 100 muka surat untuk surah Al-Fatihah sahaja. Cuma banyak. Dia cerita semua. Sebab dan selepas daripada bahasa ini, kita akan rujuk kepada semua ayat-ayat ini untuk buat connection.
Lalu kita akan masuk Ar-Rahman Ar-Rahim. Jadi kita masuk. Saya ambil gambar jap. Sikit. Nak ambil gambar dah. Berapa minit sudah? Berapa minit? 45 minit. Sama ada kita akan masuk bahasa atau kita akan habiskan. Sebab Ar-Rahman nanti akan ada bahasa mana? Baik, tata bahasa tu. Hmm? Tata bahasa. Hukmu, mungkin kita boleh bincang ini. Hukum bacaan surah Al-Fatihah dalam solat macam mana? Hukum Wajib lah baca. wajib. Soalan. Kalau mazhab Syafi'i wajib. Kalau mazhab Syafi'i wajib. Kalau mazhab Hanafiyah dan dia juga contohnya ikut imam kan wajib. Dia akan ikut imam sahaja. Dia diam. Dia tak baca apa-apa. Kenapa itu? Sebab ada riwayat dan riwayat yang sahih. Mungkin untuk hari ini jom kita masuk sedikit bahasa Arab. Bahasa Arab biasa apa? Grammar biasa itu. Ismul Isyarah. Mungkin hari ini Ismul Isyarah qarib. Kita akan belajar qarib. Ba'id nanti insyaAllah. Ismul Isyarah apa maksudnya isyarat? Lampu isyarat. Lampu isyarat apa maksudnya? Lampu isyarat ya. Traffic light. Kan? Isyarat. Ismu tunjuk. Okay? Ismu nama atau kata? Kata tunjuk. Indication. Qarib apa maksudnya? Dekat. Dekat ini berapa meter ni? Berapa meter? Dekat. Okey, kita seperti biasa ada muzakkar muannas kan? Muzakkar muannas. Kalau muzakkar yang biasanya itu menggunakan dengan hadza. Kalau muannas Hazihi. Ada dua untuk ada dua tingkat paham. Dua. Hadani. Okey, hadani. Mungkin kita tambahkan ini kita. Ya, ya. Hadani. Di sini dua untuk muannas. Hatani. Kan ingat ini? Baru ingat? Hatani. Kalau jamak banyak untuk ini. Ingat? Hadani. Haulai kan? Haula. Bukan betul. Ingat? Haula. Ingat. Haula. Siapa dia? Ini haula juga. Sama. Hada
talibun atau tilmidun. Kita bagi talib selalu atau mudarris. Mudarris, muallim. Mudarris apa maksudnya? Yang mengajar. Ustaz, muallim. Kalau ada dua, Mudarris. mudarrisani. Ada banyak, ramai guru, ustaz, muallim, mudarrisuna. Hadihi mudarrisah boleh. Mungkin kita bagi lain ya. Muallimah. Yuk. Muallimah. Hadihi muallimah. Surah. Kalau ada dua muallimah, guru, muannas, muallimah, tani. Ada ramai muannas, ramai wanita. Haula muallimat. Muslimat. Muslimah. Muslimatani, muslimat. Muallimat. Muslimun, muslimani, muslimun. ما هذا؟ هذا قلم. قلم. ما هذه؟ هذه طاولة. طاولة. Panjang. ما هذه؟ هذه سبورة. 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 هذه سبورة. ما هذا؟ Ya, betul ini. Tak ingat. Bahasa Arab. Ada suratul Kahf kan? Ada wa ammal, ya, apabila Khidir alaihissalam dia bagi takmin semua itu wa ammal jidaru. Jidar. Oh, jidar. ما هذا؟ Babun. هذا الباب. ما هذه؟ Yang apa, tingkap itu? Lupa dah. Nafidah. Mana? Nafidah untuk yang ini. Ma hadhihi nafidah. Ya. Tapi yang ini jidar. Maka jadi ada jidar. Ini Kursiyun. biasa itu kursi. Kursi. Ini Maktabah. Maktabah. maktabah pun boleh, tamilah pun boleh. Tamilah. Tori lah bukan banyak. Ini apa ini? Yang Kapet. ini. Kapet. Memang kapet. Betul kapet. Lantai. Basal. Basal.
Ini ada lagi kan itu. Jam. Oh ini apa ini? Ini Aircon. aircon. Jadi Asal. mukayyif. Mukayyif kadang-kadang itu mukayyif, kadang-kadang mereka kalau bahasa biasa mereka kata mubarrid. Sejuk. Mubarrid. Penyejuk. Ya, Mensejukkan. mubarrid kan. Kenapa saya kira ini? Sebab ini bahasa biasa. Ya betul. Contohnya panas, apa panas? Khal. Panas. Kalau sejuk, Barit. bard. Barit. Hmm. Bard. Jadi alat yang penyejuk. menyejukkan. Yang menyejukkan. Yang menyejukkan. Ada lagi? Jam. Saat. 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 Ya. Kam berapa? Berapa? Saat. Wallahu a'lam bis-shawab. Habis dah. Cari lagi. Cari. InsyaAllah nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil